2 3 Maddox, 4.2 Wing. Two.
Medics, zero. Zero. Four. Five. Six. One. Medics, six.
0. Maddox, 0. Destiny, 0. 1. Wang, 1. 1. Maddox, 0. Standing, 1. Wang, 0. Destiny, 0. Maddox, 0. 1.
Wing. One. Zero. Zero. Three. Maddox. Zero. One.
4. Five. Six. Seven. Nine. Thank you.
10. Maddox, 10. Break, 5 minutes. Five.
6. Seven. Eight.
Thank you. Break.
4. Time out. Zero.
Two. Timeout. One. Four. Six.